tempat di dataran ledang tangkak Johor malam ini sejarah bakal tercipta. Ratusan pelakon dan tenaga produksi akan berkumpul di atas satu petas yang sama untuk menghidupkan satu karya, satu kisah legenda Puteri Gunung Ledang. mata teater muzikal Puteri Gunung Ledang memegang watak sebagai Hang Tua Okey, assalamualaikum. Saya memegang watak sebagai sebagai sultan Sultan Mansur. Dalam teater muzikal Puteri Gunung Ledang. Um, untuk malam ni watak saya mainkan adalah Putera Ahmad. Saya nanti saya jadi anak sultan. Uh, ready itu memang dah ready Sebab apa kita punya persiapan ni uh, Dah hampir sebulan dah uh, Kita training So hari ini adalah Hari yang cukup excited Bagi saya dan juga tim kami So Sangat ready InsyaAllah excited Risau seram macam-macam adalah dan pada malam ini segala perancangan telah pun dilakukan dengan rapi semata-mata untuk mencatat nama di dalam Malaysia Book of Records. Debaran semakin terasa, para pelakon pun sudah bersedia. Mari kita sama-sama saksikan detik bersejarah ini. Korang ready ke tak? We are ready. saya nak tanya dengan pemegang watak utama ni, pelakon utama pementasan Puteri Gunung Ledang um, yang pertama sekali bila kita um, dah saksikan pementasan penuh Puteri Gunung Ledang untuk malam ini sebenarnya apa keunikan pementasan malam ini berbanding dengan versi-versi yang sebelumnya ataupun berbanding dengan cerita um, yang kita selalu dengar lah Um, okay, Assalamualaikum Hai. Okay. Untuk malam ni, persembahan malam ni Perbezaannya wide dia sangat sangat lain sangat lain wide sangat lain dengan pelakonnya bertambah ramai sebelum yeah. ni tak ramai macam malam ni lah, okey I I sendiri yang bawa watak Puteri Gunung Ledang memang I terasa sangat macam I memang Puteri Gunung Ledang <laughs> Dia <tid> <Dan> menjiwai betul <tid> lah watak Puteri Gunung Ledang tu yeah, serius sebab ramai ramai rakyat yang yang dalam lakonan teater dan uh, dengan penonton rakyat-rakyat uh, Jelata yang, yang jelata. Tu, yang <laughs> jelata yang datang Rakyat Jelata yang datang Dia tak punya jantung tu kan Macam betul-betul lah <laughs> ah, Memang Best sangat baik malam ni Alright, Kita bersama dengan Cik Harim Dari Malaysia Book of Records Sekali lagi malam ini Kita telah pun ah, Secara rasminya Mengiktiraf ah, Pementasan Musical theatre Puteri Gunung Ledang um, Dengan largest the most performance in a, in a musical theatre performance for Puteri Gunung Ledang. Okay, um, bila kita melihat pementasan pada malam ini sebenarnya, Cik Hanim, what is the wow factor? Wow factor? Lebih 100 orang yang terlibat. Lebih 100 orang yang terlibat untuk menjayakan teater tersebut dan juga dijayakan dalam open space. Bukan di close space, kita mm -hmm. buat masa festival, open stage semua jadi ruang yang sangat besar dan lebih okay ada satu seoranglah so, bukan tengah tengah sedang nak handle seorang-seorang so, sampai satu 8 orang ni. Um sebenarnya kalau daripada orang luar lah uh, yang melihat pementasan teater seperti ini apa sebenarnya yang boleh dikongsikan uh, untuk penonton yang mungkin tak tahu cerita di balik tabir dalam pementasan sebuah uh, teater musical apa yang ingin ditonjolkan. Ha bila kita cerita pasal dongeng ataupun legenda dia akan datang dalam pelbagai versi. Jadi apa yang kita bawa inilah versi yang yang telah kita bertanyakan kepada orang bijak pandai, orang yang sepatutnya. Jadi kita mesatukan itulah yang kita persembahkan pada mereka supaya mereka tidak keliru anak-anak muda yang makin meningkat uh, tidak orang kata tidak menumpuk tambah uh, apa yang kami buat inilah asas daripada cerita tersebut. balik pementasan musical teater Puji Gunung Ledang malam ini. Cikgu Awi, pengarah dan juga penulis skrip. Kita nak tanya Cikgu Awi sendiri sebenarnya bila kita melihat pementasan teater Puji Gunung Ledang pada malam ini. Um, ramai, mungkin dari sudut pandang penonton dia akan fikir okeylah ini pementasan teater sahaja. Tapi apa sebenarnya um, di sebalik sebuah pementasan teater itu apa sebenarnya uh, orang kata cabaran uh, dengan segala latihan oh. uh, orang kata yalah uh, penat jerih payah dia kan mungkin cikgu awi boleh kongsikan Okey terima kasih uh, sebenarnya pementasan teater ini merupakan kita menterjemah menterjemah skrip lama yang terdapat dalam sejarah tanah Melayu di mana kita tahu kan Puteri Gunung Ledang datang ke Melaka dan menetap di Melaka kemudian berlakulah pertembungan ataupun uh, apa ni dengan Sultan Maklah pada masa itu zaman Sultan Mahmud. Jadi uh, kami ingin mempersembahkan kepada hadirin betapa itulah situasi sebenar yang berlaku dalam sistem pemerintahan Beraja kita. Dan apa yang lebih kita ingin bawa lagi ialah Puteri Gunung Ledang ini ialah sebenarnya seorang perempuan yang suci dan orang Islam. Okey, kalau katakan satu siapa orang, setiap orang ada watak yang berbeza, setiap orang ada tugasan yang berbeza, background umur, semua berbeza lah. Jadi nak handle seorang-seorang setiap apa yang mereka kena buat masa performance tu itu adalah tugasan mencabar untuk mereka dan itu adalah satu faktor yang menjadikan attempt mereka ni successful dan mencabarlah dan layak diberikan sewajarnya sebab 108 nak handle seorang-seorang itu something yang unik dan susah cabaran mereka untuk mereka lah. Kita lihat Putri Gunung Ledang tu satu orang kata, kisah legenda. Uh, ya. Tetapi malam ini berjaya untuk mencatat satu sejarah moden. Apa sebenarnya message yang ingin disampaikan di sebalik penceritaan Puteri Gunung Ledang malam ini? Okey, message yang ingin kita sampaikan ialah kita tidak boleh menganggap seseorang itu di luar peng, uh, kemampuan dan juga pengetahuan kita. Kita membuat tanggapan uh, dia begini. Sebenarnya dia begitu. Seperti yang kami ceritakan tadi, Putri Gunung Ledang cuba uh, memberi nasihat kepada Sultan Melaka bahawa perbuatannya itu satu perbuatan yang tak betul untuk mengambil semangkuk uh, anak raja, darah anak raja, Raja Ahmad. Jadi itu satu yang tak betul untuk menunjukkan kekuasaannya. Bila berada di puncak kuasa, jangan gunakan kuasa dengan sewenang-wenangnya dengan mengorbankan uh, maruah keluarga dan juga negara. Itu ingin kami sampaikan. Katalah eh, kalau Atau. di masa hadapan Cikgu Awi nak buat pementasan teater um, seperti malam ini, uh, adakah mungkin dengan jumlah pelakon yang lebih ramai lagi ataupun Cikgu Awi rasa macam, okey dah, cukup lah pementasan ini saya dah berjaya, uh, mungkin kita buat projek lain pula. Sebenarnya uh, teater Legenda Puteri Gunung Ledang ini kita dah buat empat kali, wow. empat tahun. Cuma tahun lepas kami tak buat. Tahun sebelum tu kami dah buat. Kami pentas sekali sini. Yang di... Uh, penonton ataupun khalayak di tangkap ini cukup membanggakan. Mereka amat menghargai cerita itu. Sinonim dengan Puteri Gunung Ledang, gunungnya berada di tangkap. Ya. Jadi, kalau saya diberi peluang untuk mengarahkan lagi teater ini, saya ingin uh, membesarkannya. Mungkin kita akan buat, uh, ini kita guna cuma satu jam sahaja. Aha. Tapi kita boleh pentaskan. Sebenarnya, dalam tu berlapis-lapis lagi cerita yang boleh kita rungkai dan kita, kita hamparkan pada khalayak yang mempunyai falsafah-falsafah yang cukup indah untuk kita hayati. Wah, banyak lagi sebenarnya yang boleh kita rungkai daripada cerita Puteri Gunung Ledang. Ya, ya. Terima kasih dan tanya sekali lagi kita nak ucapkan kepada Cikgu Awi berjaya uh, mementaskan uh, persembahan terbesar Puteri Gunung Ledang. Bukan sekadar tertulis Di dalam lembaran masa Tetapi ia terus hidup Di dalam jiwa kita semua Puteri Gunung Ledang Menjadi saksi Bagaimana seni Mampu menyatukan jiwa Membakar semangat Dan mengukir sejarah Di dalam Malaysia Book of Records The most number of performers In a musical theatre Puteri Gunung Ledang malam ini seramai lebih 4,000 mahasiswa baru berkumpul untuk acara Neon Zapin Aerobics at UKM. Satu acara yang unik bukan sahaja meraihkan budaya dan gaya hidup yang sihat, menggabungkan elemen zapin tradisional dan senam aerobik moden. Dan yang lebih istimewa lagi, malam ini mereka akan melakar sejarah dalam Malaysia Buka Rekod untuk the largest participation in a zapin aerobics program. bersama dengan Profesor Dr. Noor Insan Kamil dari UKM Bangi selaku penganjur program Neon Zapin Robik at UKM pada malam ini. Lebih daripada 4,000 orang mahasiswa baru malam ini telah pun mencatat rekod mengenai bukan rekod. Tanya kita ucapkan terlebih dahulu. Terima kasih, Fasya. Okay, pertama sekali Prof, kita nak tanya. Um, Prof pun join Zapin juga ke tadi? Betul, saya ada berada, berada bersama-sama dengan semua 4,351 pelajar-pelajar uh, Universiti Kebangsaan Malaysia, pewaris Watan kita. Okey Prof, um, okeylah kita nak tanya lah kan, kalau yeah. kita tengok Zafiq ni tarian tradisional, Betul. Senam Robik ni pula, orang um, kata aktiviti modern. Betul. Macam mana boleh dapat idea ni, inspirasi tu nak gabungkan kedua-duanya sekali dalam satu program malam ni? Oh, terima kasih Fasha, basically apa yang kita sedang lakukan adalah kita cuba mempromosikan gaya hidup sehat dan juga kita nak promosikan warisan bangsa kita. Ah okay. uh, so kita bawakan ah uh, uh, apa ni senaman John uh, Zapenrobic ni uh, kepada semua anak muda-anak muda supaya mereka mengamalkan gaya hidup sihat uh -huh. yang pertama dan yang kedua uh, menghargai warisan bangsa kita. So zapin eh, merupakan satu tarian bangsa Johor yang terkenal. Jadi yang inilah kita nak mempromosikan eh bahawa warisan uh, tarian kita ni masih lagi bugar dan kita buat pada waktu malam kita hiasi dengan lampu neon oh. okay. itu yang istimewanya Sangat sangat excited sebab bagi saya ni Zaprobik ni adalah sesuatu yang sangat unik okay. uh, saya rasa benih satu yang baru bagi saya jadi excited tu ada tapi saya mengharapkan lebih daripada apa ekspektasi saya lah okay. Dalam penyertaan ni lah, lebih 4,000 orang peserta. Bagaimana orang kata perancangan yang dijalankan, ada latihan yang dijalankan, macam mana untuk kita nak gabungkan 4,000 orang uh, mahasiswa ni dalam satu acara yang boleh kita katakan pada malam ini berjalan dengan lancar um, dan semua mengikuti gerak langkah tarian Zapin Traditional Senam Robik tu bersama-sama. Alhamdulillah, kita sebenarnya telah merancang tiga uh, bulan eh, sebelum kita melakukan uh, Uh, perkara ini. Jadi perancangan yang rapi dan kita melihat bahawa cuaca menyebelahi kita. Betul. Nasib baik -nasi hujan malam ni. tahu dia malam ni dan akhirnya kita dapat orang kata uh, memecahkan ataupun termasuk dalam uh, Mbor ataupun Malaysia Board of Record. Ah yes. uh, itu yang uh, memberikan lagi orang kata inspirasi eh kepada semua mahasiswa mahasiswi Universiti Kebangsaan Malaysia. Dengan um, disenaraikan dalam uh, Malaysia Book of Records okay. no Baik kita bersama dengan Encik Edwin dari Malaysia Book of Records Malam ini di Stadium UKM Bangi Satu malam yang luar biasa Encik Edwin yeah, betul. Dengan lebih daripada 4,000 orang mahasiswa baru mereka rekod yang pastinya telah pun mengiktiraf pelbagai jenis rekod. Adakah pihak MBR sendiri telah um, orang kata dapat menyangkakan bahawa gabungan uh, Zapin dan juga senam Robic model ini boleh dijadikan satu acara yang besar-besaran dan juga sehingga dapat mencatat satu rekod di peringkat kebangsaan? Boleh sebab uh as I mentioned to me that uh, that hari ini last day untuk orientation untuk budak-budak yang masuk baru masuk. So instead of like buat dekat day one, dia buat tinggi, buat macam satu benda yang healthy. So might as well dia buat record juga lah untuk zapin aerobik ni lah. Uh, perasaan je saya memang sangat excited lah. Uh, memang saya tak tunggu juga malam ni. Uh, memang saya kena masuk U-Camp pun tertunggu dapat lepas dapat di soal hari itu kan ha. jadi semua excited lah kita orang sangat excited and nervous sebab kita orang yang akan lead untuk zapi ni and benda ni berapa lama ada almost 35 minit so kami kena yeah, lagi bersemangat yeah. lah dan yeah. sangat berenergi yeah. untuk malam ni yeah. yeah kalau kita lihat penyertaan untuk mencatat rekod ini adalah lebih daripada 4000 peserta adakah jumlah penyertaan itu ataupun acara yang sebegini yang yang membawa mesej yang lebih penting menurut pandangan Malaysia ku rakyat sendiri kalau we proper planning apa pun boleh boleh buat so this is one of them lah melihat kepada acara yang diadakan hari ini adalah satu gabungan luar biasa um, tarian tradisional zapin digabungkan dengan uh, senam robik moden. adakah pihak MBR akan berharap uh, lebih lagi acara-acara yang meraihkan dan juga memperkasakan lagi budaya tradisional di Malaysia ini akan diadakan di masa hadapan? Okey, dekat Malaysia kita tahu banyak uh, tradisional dan sebagainya so harap PH lain yang akan buat uh, rekod yang ada traditional value. Lagi banyak orang stake part. Saya rasa excited dengan tengok UKM ni besar dan uh, sekarang uh, perasaan saya mainly terlalu teruja. Uh, kalau, kalau semua tengok, college-college uh, saya ni kan ramai kan? Kita orang sikit kan? Tapi tak apa, kita orang ada secret strategies justeru okay, kan bila kita ada acara-acara yang besar besar-besaran begini um, terutama sekali dengan kita ada orang kata um, attempt untuk melakarkan uh, rekod dalam Malaysia buat rekod ni ada tak hmm. mungkin momen-momen cemas prof boleh kongsikan um, dapat ke kita 4000 orang peserta dekat boleh ke kita nak pecahkan rekod malam ni itulah uh, sebenarnya dia uh, menjadi impian eh sebagai saya selaku uh, menjalankan fungsi TNC Hepa dan juga pengarah pusat haiwal pelajar uh -huh. saya melihat bagaimana kita nak menyambut pelajar-pelajar baru ini supaya mereka ada kenangan yang indah eh semasa orientasi dijalankan uh -huh. dan juga kita nak uh, membuat sesuatu ini di luar kebiasaan supaya apa yang kita buat dia mendapat manfaat dari segi kita yang pertama uh, menghargai warisan bangsa kita itu yang pertama yang kedua dari segi kesihatan jasmani dan rohani. maknanya kesihatan itu bila kita bersenam, kita akan dapat kesegaran kerana mereka ini banyak aktiviti-aktiviti yang dilakukan dalam dewan dan juga di luar dewan. Uh -huh. Jadi dengan adanya senaman seperti ini dan juga kita jalinkan, gabung jalinkan dengan lampu-lampu ni, dia menjadikan acara ini meriah, memorable, menjadi kenangan yang indah buat mereka semuanya yang datang ke Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi inilah kelainan yang kita nak bawakan <laughs> kepada pelajar-pelajar baru. Okay, kalau kita tengok Prof sendiri pun dah pakai neon accessory <laughs> itu kan. Uh, untuk malam ni lah uh, Prof Selain daripada satu acara yang menggabungkan ataupun mengumpulkan mahasiswa-mahasiswa baru dalam minggu orientasi, apa sebenarnya impak jangka panjang dalam menganjurkan acara seperti ini? Acara seperti ini sebenarnya dia memerlukan perancangan yang rapi. Jadi apabila kita buat sesuatu seperti ini, kita nak mahasiswa-mahasiswi kita merasakan bahawa kehidupan sebagai seorang pelajar itu sangat menyeronokkan, penuh dengan keterujaan penuh dengan cabaran dan mereka ini sebenarnya tidak mengenali antara satu sama lain. Apabila mereka datang ke sini dan menghadiri acara seperti ini, ini dapat mengukuhkan ukuah ataupun berkenalan dengan rakan-rakan yang baru oh. menjadikan mereka lebih rapat, lebih mesra. Sebab selepas ini, kita tidak akan mengatur hidup mereka. Dan mereka lah yang perlu mengatur hidup mereka uh, sepanjang 4 tahun ataupun 3 tahun berada di universiti. Yeah. Jadi inilah uh, tempat ataupun pertemuan yang baik untuk mereka menjalinkan hubungan ukhuwah dan berkenalan antara satu sama lain. <silence> budaya tidak pernah lapuk ditelan zaman dan kekal dinamik. Program ini bukan sekadar satu acara tetapi satu simbol kebanggaan kreativiti dan semangat mahasiswa yang bersatu. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua.